Party. Pum pum kau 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 ulang.
Thank you.
Beatty?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hehe. Yeah!
feet! Thank you.
되지?
Follow. Oh. Hmm.
Oh.
Cook. Peachy. Uka. Kaku.
Kaku. Uga.
Beachy. Yeah.
Beatty? Thank you.
Kaku? Thank you.
Balu. Kau, kakulu. Tu balu. Aya boleh ya balu. Lulu balu. Aya hali balu lu.
Thank you.
Thank you.
Huh?